Selamat tengah hari bos. Honda City Hybrid 1.5 auto tahun 2018. Kereta masih cantik lagi. Condition semua okey, tak ada masalah. Kereta ni boleh loan bank, loan kredit dan loan kedai. Kalau nak beli cash pun boleh. Kalau berminat boleh datang kedai, tengok kereta. Boleh test drive. Kita tengok bahagian dalam. Dalam masih cantik, leather seat. Kereta ni guna push start button.